138 Tajuk kita ialah Jangan Jadikan perkara yang Diperselisihkan oleh ulama Sebagai hujah untuk Menuduh orang lain pengamal bid'ah ah. Arab kata Mubidariah. Atau dengan kata lain Tajuk ni tuan-tuan Bila kita jumpa Dalam isu-isu tertentu tentu Isu itu termasuk dalam perkara yang ulama kita khilaf. Ulama kita berbeza pendapat. Ada yang menganggap amalan itu dibolehkan untuk kita lakukan bersandarkan kepada hujah-hujah tertentu. Ada juga pendapat amalan atau perbuatan maksudnya ialah adalah bid'ah ah yang sampai ke peringkat tak boleh buatlah kalau tak sampai peringkat haram pun masuk dalam bid'ah ah yang makruh ha jumpa ulama kata lagu tu dan kita pula pada ketika itu berpegang rasa kuat dengan hujah-hujah yang kita pelajari kita baca kita kaji isu-isu tertentu kita lebih cenderung untuk menganggap amalan itu sebagai bidah. Pendapat kedua tadi ini. Jadi tak bolehlah pada ketika itu kita nak pergi tuduh orang hak duk buat orang yang duk beramal sebagai ahli bidah. Karena kita pegang dengan pendapat yang pada kita kuat tersebut, kita tuduh orang lain itu sebagai mobetaria. Ahli binaan, ah, pengamal pengamal binaan. Ah. Sedangkan pada masa yang sama kita tahu bahawa amalan itu adalah amalan yang diperselisihkan oleh para ulama. Ulama masih lagi tidak sependapat dalam amalan tersebut. Ada yang kata boleh dan ada yang kata tak boleh. Ha, jadi ini tajuk hak kita bincang dan banyak benar-benar hak yang dok jadi ini tuan-tuan. Hak Mai tuduhan itu Tuduhan ini ni Masuk dalam benda ni Benda perkara macam ni Dah banyak ni ha. Dia tak ada lah Dia kira hak dia kuat Orang semua lemah belakang Dia seorang betul ha. Tak boleh kita ada pendapat lagu, ber, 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 Bersikap begitu tuan-tuan Dalam isu-isu berkaitan dengan Persoalan bid'ah. Dan kalau kita Ambil kaedah ini tuan-tuan Sebagai panduan sebagai etika dalam hidup kita insya-Allah selesai aman damai. Ha masyarakat kita tak akan berbalah panjang tajuk-tajuk lagu ni. Ha pasal apa? Sikap hormat menghormati. Ada. Okey, lah kita baca sikit tuan-tuan. Malam ni saya suruh bawa apa nama ni. Ha duk cerita bid'ah-bid'ah ah, ah, nak ajar hak sunnah semua tuan-tuan. Ha kita amai. baik kita amalkan. Baik kita duk mengaji ni semua kira bid'ah lah. Ya. Hak sunnah hak mana? Ha, nanti saya nak tunjuk kepada tuan-tuan satu. Kita pakai-pakai amal Allah malam ni. Okey, amalan menghadiahkan pahala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan kita bila baca Fatihah mana-mana majlis ya. Ila hadrati ya Rasulullah alaihi wasallam. Nah, kita sebut hadiah. Kalau kita tak hadiah lah tuan-tuan Kita baca saja Allah Sebab semua yang kita duk buat ni tuan-tuan Main mana? Mula pada Nabi lah Jadi kalau apa pun yang kita dibuat oleh umat Nabi kita Nabi Muhammad SAW ni Kita tak kata lagu tu pun. Sampai tak kan Nabi? Sampai Tak ada lebih ni nanti. Ha, tu nak cari pekelaya tu. Ha. Jadi kalau kita kata pun sebenarnya tak ada lah, lah, Ulama bincang dah tajuk ni. Ha. ulama kata boleh eh, nak buat. Untuk lebih kita menghayati kita nak rasa terima kasih kita kepada nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi kata pun pahala tetap sampai kepada kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi kita memang buat lagu tu kan ila hadratin nabi Fatihah yeah. ya kita nak baca tu pun hadiah tu sembahyang fardu ni sembahyang fardu kita pun dapat pahala kat nabi sallallahu alaihi wasallam kita pi buat umrah pi tak pernah siapa ajak kata sampai dah kat nabi tuan tu pahala tu pahala dah sebab perkara baik ni dia mula dia yang tetap pahala tu mengalir kepada dia sebab dia yang mula amalan tersebut tuan-tuan. Nah. Tambah-tambahlah Nabi bukan tak mula Nabi suruh kita buat. Nabi yang bagi panduan. Nabi kata dalam hadis yang lain pula man dalla ala khairin kafa'ilih. Barang siapa yang tunjuk ke orang dia ini menjadi asbab Supaya orang buat sesuatu amalan yang baik Apa saja amalan baik Maka dia akan dapat pahala Sama seperti orang yang Melakukan amalan tersebut Dia tak buat dah Dia mati bila Tapi Dia lah duk ajak orang buat Dia lah duk kempen orang buat Sehingga orang tak berasa nak buat pun Berasa nak buat Maka dia dapat pahala Jadi Nabi kita memanglah Memang Nabi duk suruh kita tu Pan ni kan tuan-tuan kan. Kita buat pahala, kita buat semua ni. Pahala dapat kan Nabi dah? Tentu dapat. Kita hak tolong ajak orang buat pun dapat pahala. Ha, kita kempen orang. Ajak orang buat kita buat dah daftar dah. Mau kita tu anak menakan kita ni tak nak buat. Pujuk dia sikit hang masuk. Buat korban. Ha, abang fadilat satu dua kat dia kan. Lama-lama dia pun masuk. Dia malu lah. Pak menakar suruh. Pak Menakan tu pula yang cari Bini kat dia dulu ni Allah ha, Dia buat Mula-mula khana kita Tapi lama-kelamaan Jadi Amalan dia Sepanjang hidup dia, dia buat ha, Khana kita Kita tolong bagi sampaikan Amalan-amalan yang baik ni kepada orang lain Maka kita dapat Pahala juga Korang ke? Tak, tak korang sikit pun tak korang Lagu mana dia dapat pahala? lagu itulah dapat pahala itu kepada kepada kita yang tolong tunjuk perkara-perkara yang baik ini tuan-tuan. Dan roh orang yang telah meninggal dunia, ha, roh ayah kita, roh ni benar-benar khilaf tuan-tuan ni. Ha, baca Quran sampai ke Imam Syafi'i ni kata tak sampai. Kan? Imam Syafi'i rahimahullah. Kalau tuan-tuan baca pendapat-pendapat dia, dia memang kata tak sampai Tuan-tuan kita duduk baca Quran, baca Fatihah, baca Qul Huwallah, hadiahkan kepada si mati. Tak sampai kata Imam Syafi'i. Wa alaysa lil insani illa ma sa'ah Itu hujjah di pihak Al Imam Syafi'i rahimahullah. Manusia ni dia tidak akan dapat pahala kecuali hak dia buat. Oh. Ambil umum ayat tersebut. Dia tak bagi. Dia kata tak sampai amalan tersebut. ...tapi saya habaq dah tadi benda ni hilang... ...ulama'-ulama' selain daripada mazhab syafi'i kata sampai... ...Ibnul Qayyim rahimahullah tulis satu kitab nama dia Ar-Ruh... ...terjemah ke dalam bahasa Melayu kita habis dah lama dah terjemah... ...zaman saya mengaji ikutlah Mata Mahmud dulu... ...saya duduk baca dia bawa main berpuluh dalil kata sampai... ...dia sokong pendapat Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah yang kata sampai khilaf ulama-ulama dalam mazhab syafi'i semua pakai kata sampai tuan-tuan kebanyakannya berpegang bahawa sampai pahala jadi bila benda tu khilaf tak jadikan perkara tersebut kerana khilaf kita pegang hak tak boleh kita pegang hak syafi'i lah kita nak kata tak boleh kita pun korek mazhab walaupun kita bukan mazhab syafi'i pun kita mazhab lain, kita tak ada mazhab. Ha, oh, tu dah jenis Allah mazhabiyah ni. Saya tidak bermazhab. Tapi bila mai nak ujah kat kita nak kata tak sampai, dia kata Imam Syafi'i dia korek bawa kita Imam Syafi'i tinggi ni. Boh tai meja ni, haram baca baris kan betul pun. Bau susun kita nak pergi nampak kemas. Ada seorang ustaz Pulau Pinang seorang buat gitu. Kitab kitab ni. Aci baca depan tengok betul ke tak baca tu saja cara nak bagi nampak oh, tu dia kita ha perangai wuduh orang tu ni ha, kata kat orang tu yang baca tajuk ni kata kat orang tu tapi cara tu dia bukan pegang mana-mana mazhab -mana, tanya dia mazhab -mana, mana saya tidak ada mazhab tapi bila dia jumpa poin nak bagi kita tak nak kata hak kita tu tak boleh oh ni dia susuk kita tengah-tengah ni Nuh, di Singapura ada seorang nama Rasul Dahri. Itu Oh, cara dia berhujah. Orang bila hak tak arti apa ni tuan-tuan. Tengok kitab tinggi, tengok kitab tu duduk ingat Quran cum tak kira. Ah, geng-geng ni yang balik jadi ta'assub belak. Salah orang salah orang ni. Ha ah, ni kita tak mau sikap lagu ni. ni. pegang kaedah ni. Kalau benda tu khilaf belapang dadalah kalau orang nak buat kita tak mau ikut suka kita. Ha. Ah. Menggunakan tasbih Betul lah kita nak pegang biji tasbih tu. Lah di pagi hak tu Allah lah, lagi canggih kita tak tahu lagu mana kan. Ketika berzikir melafazkan niat solilah. Mengadakan sambutan Maulid Qunut. Oh, ya saya kita dah ulang berapa puluh kali ni kan. Salat sunat qabliyah Jumaat, bersalaman selepas salat. Allah nah, tak lihat. Ha, kita duduk jarak tapi jumpa salam peluk ke main. Oh, orang kita bagui. Duduk jarak memanglah kita tak komplainlah memang nak jaga kan. Tapi tang jarak tu jarak sat dia salam lagi cium lah tu. Orang perempuan peluk kami. Ha tak tahu lah nak moga, moga Allah selamatkan kita tuan tuan kan. Ha kita ni alhamdulillah lah di Malaysia ni lega banyak dah. Ha saya tengok Saudi, tak tahu hari ni saya tak tengok di lepas ni. Sehari 4000 tuan-tuan. 4000 tak pernah kurang pada 4000 sehari. Sehari 4000. Di Saudi ai takut sebenarnya. Musair budak-budak nak balik Musair daripada kata tinggal 1000 tapi saya tak percaya ya, Musair tuan-tuan. Hak dia abang 1000 tu betul. Aku tak boleh percaya saya tak arah. budak dah kita nak balik kan saya Allahul mustaah. minta Allah jaga kita semua. Tawassul dan banyak lagi amalan lain termasuk dalam amalan yang dipertikai dan diperdebankan oleh masyarakat segelintir ilmuan Islam dengan lantang menghukum semua amalan di atas sebagai bidah ah. sedangkan mereka tahu perkara-perkara tersebut termasuk dalam perkara yang tidak disepakati hukumnya oleh para ulama sejak zaman zaman. Ah ha, saya pasal depa tahu tu saya geram Nak kena habaq nonda kan kalau dia tak tahu dia memang mengaji tahu tak boleh ya Bolehlah kita kita taklah nak marah sangat kan pasal dia memang pegang tak boleh benda no, tu contoh kita pergi Saudi kan ya? kita pergi di negara dia memang orang-orang Saudi dulu kalau dulu lah tuan-tuan kita pakai kain jubah kita pakai tu kan kita beli-beli jubah saya harap labuh tutup buku lari tu Oh, kalau orang-orang Saudi dulu lah, tak tak, tak, tahu lah tapi zaman saya pi dulu tahun 90-an dulu. Pi Mekah dulu pada masa tu kita pi nak pergi ziarah apa nama? Makam Nabi sallallahu alaihi wasallam dia duduk jaga tu dia tengok kita pakai labuh. Haram, haram ya Sheikh ni tadi Oh, ke main? Dia tak bagi sebab bagi dia tak boleh. Tak boleh dia kena duduk tengah-tengah betih tu. Kalau siapa yang buat bagi lebih tu dia panggil isbal. Istilah dia. Orang oh, dia Tak apalah kita tak marah sebab dia negara dia. Dia mengaji hak ya. Dia memang berpendapat tak boleh. Dulu kamera dia tak bagi kan. Ya. Ingat dulu kamera dia tak bagi kan dulu. Kalau kita pergi Mekah. Dia pegang buang buang kodak kita lempar tu. Oh. geram kita kan. Kita duk mengaji boleh. Dia tak bagi. Ha. Hmm. Tak apa pasal di tempat dia Dia memang belajar lagu tu Kita boleh terima Ni hak duduk di Malaysia ni Tahu kalau para ulama khilaf dalam bab ni Tapi tak Duk kira hak dia juga Tak mau dengar langsung pendapat orang lain ha, Ini masalah tuan -tuan. Jadi kalau nak selesai ha, Kita kena faham Kalau benar tu tak disepakati Kita tak boleh paksa orang ikut pendapat kita ha, Okay. Imam Nawawi berkata Imam An Nawawi Rahimahullah Dia berkata Imam Nawawi madhak syafi'i Betul lah madhak syafi'i Tapi kitab dia tu tuan-tuan Baca majmuk Majmuk tu semua madhak ada dalam tu Tu kitab Apa nama syarah sahih muslim Siapa yang tak baca Semua orang baca kitab dia Tak kira madhak mana Semua orang rujuk kitab dia tu Takkanlah kita hak mengaji baru 4 tahun, 5 tahun. Sambung sampai PhD adalah 7 tahun. Oh tak mau pakai lah ha, Imam Nawawi ni. Amboi. Ha, ni Imam Nawawi kata apa tuan-tuan. Imam Nawawi kata, Makhtalafa fihi al-fuqaha'ul mujtahidun. La yadkhulu fi babil inkar. Ah, ha, ni kata Imam An-Nawawi rahimahullahu taala dalam syarah Muslim. Perkara yang diperselisihkan oleh para fuqaha. Ha yang ulama beza pendapat. Yang mujtahid tidak termasuk dalam perkara yang boleh diengkari. Mana tak boleh kita pi bantah orang buat. Kalau orang tu buat ada ulama yang berpendapat, ulama mujtahid yang berpendapat boleh kita berpendapat tak boleh Kita tak boleh pergi bantah Lianna nakira innama yakunu lima la dalila alaih Kerana hak yang boleh diingkarkan Kita boleh pergi bantah ni Amalan perkara yang tak ada dalil Hak tu boleh eh Wa madama al-fuqaha'u qad ikhtalafu fi amrin Fali al adillah Kata Imam Imam Nawawi rahimahullah Selagi mana para fuqaha Telah berbeza pendapat dalam sesuatu perkara ha, Mereka berbeza pendapat Sudah tentulah Perbezaan pendapat tersebut Kerana apa? Kerana bercanggah-canggah dalil Yang mereka gunakan Ataupun yang mereka fahami ha, Mesti ada sebabnya kalau tidak ulama tak kata lagu tu. Ulama ni tak kata lagu lain sebab dalil itu berbeza-beza. Kalau dalil yang sama cara memahami dalil tersebut tidak sama. Ha, ada ulama mendahulukan yang ni. Ada ulama yang mendahulukan yang lain pula. Kaidah-kaidah yang diguna pakai oleh para ulama kita oleh yang demikian. Semua perkara yang dianggap bid'ah ah oleh setengah masyarakat Islam padahal ianya termasuk dalam perkara yang diperselisihkan oleh para ulama, ianya bukan bid'ah. Ah. Tetapi sebenarnya ia termasuk dalam perkara ijtihad yang dibenarkan oleh syarak. Jika benar ijtihadnya, maka dia mendapat dua pahala dan jika tersalah dia tetap mendapat satu pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tahu dah hak mana salah, hak mana betul? Tak ada siapa tahu. Yang tahu hanya hanya Allah Subhanahu Wa Taala sahaja tuan-tuan dalam bab-bab lagu ni. Para ulama mujtahidin telah berbeza pendapat dalam banyak perkara. Sedangkan mereka semua adalah ulama mu'tabar, ulama-ulama mujtahid tetapi perselisihan mereka tidak membawa mereka kepada tuduh menuduh dan caci mencaci sesama mereka. Oh ha, tu sikap ulama-ulama kita. Ha, beza hak tu, beza hak ni saya ingat banyak orang saya sebut contoh kepada tuan-tuan. Nah -tuan. ha, dalam kuliah-kuliah yang sebelum ini tuan-tuan. Dalam kitab Al-Adab Asy-Syar'iyyah Al Imam Muhammad diriwayatkan berkata لا ينبغي أن يحمل الناس على مذهبه ولا يشتد عليهم ha, kaedah Imam Imam apa nama Imam Ahmad kata tidak sepatutnya seseorang ulama yang faqih yani yang yang paham agama ni memaksa orang ramai mengikut pandangannya orang kalau yang orang faqih betul dia tak akan paksa orang ikut dia dia boleh habang lah ada pendapat lain Tapi dia nak paksa orang ikut misi ikut dia Dah itu bukan etika Bukan adab satu orang faqih Dan tidak boleh bersikap keras terhadap mereka Tak boleh keras paksa marah ha, Tak boleh Dalam bab-bab yang diperselisihkan oleh para ulama Kalau benda tu terang-terang haram Itu bolehlah kita keras kita kena marah tuan -tuan. dulu saya pernah baca lah tapi saya tak ingat lah kalau tuan-tuan tanya rujukan kan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ni dia pernah marah ke anak dia sampai dia tak bercakap tak bercakap terus okay, ke hawa tuan-tuan masa pi kawasan kubur tu anak dia bersembang duduk bergelak-gelak dengan orang oh dia marah Sampai tak bercakap ha, Sampai tahu tu Kalau dalam benda-benda yang memang tak boleh buat Oh kalau lelah nak marah Kau kubung dia pun siap isap rokok lagi pula kan. raya orang ni tak boleh pergi kan. Ya? Tidak Masuk mai tu. Orang dalam kubur terkejut tengok kan. Haa. Cara pakai dan sebagainya. Mai tengok tu orang dalam kubur. Ha Hak tu kena tegur. Aku tu kena tegur. Banyak ialah kalau tuan-tuan tengok dalam buku ni saya petik kata-kata Imam Haramain, kata-kata ulama tu ulama ni semua membawa maksud yang yang sama tuan-tuan. Nah kita bacalah cepat-cepat tuan-tuan. -cepat. Ni siapa akan ulama ni. Imam Nawawi lagi. Imam Nawawi kata laisa mufti wala lil qadi an iafrid raai'ahu ala man khalafahuhu idza ha. seseorang mufti atau hakim qadhi. tidak boleh memaksa orang yang tidak sependapat dengannya sekiranya tidak bercanggah dengan nas Quran hadis ijma' atau qiyas yang nyata ha tak leh pasal mengajar boleh lah ab dia nak pakai headphone tu juga Sila Ibn Al Qayyim rahimahullah berkata, ini ya ulama al dah Ahmad bin Ham, Imam Ahmad bin Hamal. Ia kata Ibn Al Qayyim, jika belum ada dalam masalah sunnah, tidak ada ijma' dan tidak ijtihad di dalamnya, belum tukar pada orang yang melakukannya mujtahid atau mukallid. Sekiranya dalam sesuatu masalah tidak terdapat sunnah atau ijma' atau ah. nas sahih dari sudut Wurudnya ke dari sudut aa, Dalalahnya ke Tak ada Perkara itu ada ruang Untuk ijtihad Tidak boleh dibantah terhadap Orang yang beramal dengannya Sama ada seorang mujtahid Atau orang yang bertaklif Tak boleh ha. Imam Al-Haramain Al-Juwaini Rahimahullah Ta'ala Dia kata apa ثم ليس للمجتهد ان يعترض بالردع والزجر على مجتهد اخر في موقع الخلاف اذ كل مجتهد في الفروع مصيب عندنا ومن قال ان المصيب واحد فهو غير متعين عنده فيمتنع زجر احد المجتهدين الاخر على المذهبين Kata Imam Haramain ni pakar dalam ilmu usul ni. Dia kata boleh seseorang mujtahid membantah terhadap mujtahid yang lain. Mana ulama yang sampai ke peringkat alim dia ni boleh berijtihad dalam apa-apa perkara. Dia dia tu pun tak boleh pi bantah pendapat orang lain. Dengan keras dan tegas pada perkara khilaf. Tak boleh. Tambahlah kita ni Bukan mujtahid kan no. Mujahid pun bukan kan no. Kerana setiap mujtahid Dalam perkara cabang adalah betul ha, ni, ni kaedah Ulama-ulama kita bagi Bila sesuatu orang mujtahid Buat keluar pendapat dia Dalam bab-bab yang boleh ijtihad ada tiga orang Seorang kata lagu ni Seorang kata lagu tu Seorang kata lagu lain pula Mazhab kita ialah semua betul. Ha ni satu mazhab Imam Juaini sebut. Hak lagu ni pun betul. Hak lagu lain pada kita ataupun betul. Kalau ada lain pada dua-dua tu hak tu pun dianggap betul juga. Lagu mana nak fikir orang tahu. Pasal apa ni? Pasal kita tak tahu hak mana satu hak paling betul. Hak kita duk hujah kita buat kajian tu kita tahu Tu kita kita tahu kita, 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 kita paling betul. Dia orang kata dia paling betul. Main orang lain pun kata dia yang paling betul juga. Ha. Jadi kita kena anggap semua betul yang sebenarnya. Yang betul yang sebenarnya hanya Allah saja yang tahu. Ha, Okey, tak apa. Terus lagi dia kata. Sesiapa yang berpendapat yang betul hanya seorang. Ha, kata kita ada orang tak setuju dengan kata semua betul tadi ni kan. Dia kata dah, eh. yang betul seorang, mana boleh tiga-tiga betul. Kalau tuan-tuan nak pilih mana tuan-tuan. Kalau ada satu kes Satu isu lah yang timbul Yang memerlukan kepada fatwa Perak awak keluar fatwa lagu lain Kedah awak keluar fatwa lagu lain Perleh keluar fatwa lagi lagu lain Dia memang selalunya lagu lain pada orang kan Tuan-tuan ha. setuju tak kalau kita kata semua betul eh? Ish macam tak masuk akal eh? Okey tuan-tuan kata satu saja betul eh? Ah, okey. Hak ni dia ni. Sesiapa yang berpendapat yang betul hanya seorang. Bagi dia mana boleh tiga-tiga betul eh? Yang betul mesti hanya satu Ha eh? ah, okey. Seorang itu tidak dapat dipastikan. Kalau kita kata satu saja betul, tahu tak kenal tuan-tuan? Tak ada orang tahu juga. Sama eh, lah Seorang itu tidak dapat dipastikan Maka dia tidak boleh mengherdik Salah seorang mujtahid yang lain Berdasarkan kedua-dua mazhab, Dua pendapat Hang katalah kau mana pun Sebenarnya kita tak tahu Hak paling tepat Yang paling betul Yang tahu hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala Macam kita lah lah Kita ambil semayang Bertu orang perempuan Betai kan ha, Betai mazhab Abu apa nama mazhab Abu Hanifah bertuh gu pun tak betai kita pi bertuh dia ke dia main bertuh kita ke lawan-lawan bertuh ke Tak betai ni kata bila nak betai jima mau betai kata pendapat Imam Malik pula mazhab Maliki kata dia bertuh ni kalau sampai peringkat kita memang saja betul... naik syawal, ha batal kalau terbotoh masa nak naik mutu tu kan main masjid tu nak naik, naik pegang-pegang Betul pergi sikit ha dia tak, tak batal tu itu bukan sengaja okey ada tiga pendapat ni tuan-tuan boleh setuju tak kita, kalau saya kata tiga-tiga betul hai hey, payah juga tu nak kata lagu tu okey tuan-tuan tak setuju tuan-tuan kata apa satu saja betul Okey, hak mana betul? -tuh. Ha, kita orang mazhab Syafi'i kita kata hak kita lah betul. -tuh. Dia pun kata hak dia betul. -tuh. Orang mazhab Abu Hanifah kata dia betul. -tuh. Orang mazhab Malik dia kata dia betul. -tuh. Jadi sebenarnya siapa yang betul? -tuh? Yang tahu siapa yang betul ni hanya hanya Allah. Tapi tiga-tiga tu sah dah ibadat dia bang tuan-tuan. Sah. Kata tuan nak hukum. Oh, Hamzah Hamali Hanabiyah. ibadat hangpa tak terpakai. Beretuh bukan main kan. Boleh kata aku tu, panik kata aku tu. Hai, dak ko. Hai sebab tu perlu dak tuan-tuan tolak ansur ni dalam bab-bab lagu ni tuan. Memang sangat perlu tolak ansur. Beberapa panduan dan tips di atas. ada nah, sebelah ya. Daripada mula kita baca tu. Tuan balik baliklah. Amat berguna untuk umat Islam di negara kita agar saling bertoleransi dan saling hormat menghormati antara satu sama lain, khasnya apabila membicarakan persoalan bedah yang sekian lama menjarakkan hubungan antara satu sama lain. Ha. Umat Islam diuji dengan permasalahan ini sejak puluhan tahun, masing-masing dengan pendapatnya. Seterusnya menuduh orang lain sebagai ahli bid'ah ah yang selayak, selayaknya dipulaukan Maka lahirlah persengketaan Sedangkan Rasulullah mengingatkan kita dengan sabdanya Wa kunu ibadallahi ikhwana Jadilah kamu umat Islam yang bersaudara Yang saling menganggap orang lain itu sebagai saudara dia hmm, Sebagai saudara dia Bukan kita duduk berkelai tak habis-habis ada apa minat kita tuan ni? Ha, boleh lagi. Saya nak share kat tuan-tuan. Satu doa pada malam ni. Saya tak tahu lah nak tulis semua ke dia. Panjang ke doa saya nak ajak-nak ajak tuan-tuan nak ajak Ramai -tuan. ni. Iaitu uh, ha, amalan ketika mana kita bangun untuk berqiyah mulai. Kita tidur. Lepas tu kita bangkit. Jadi jaga-jaga tu tuan-tuan. Lepas kita ambil semayang elok lah. Semayang Sebelum kita semayang ha, nah, Sunat kita baca satu doa Yang Nabi SAW Sering kali amalkan ketika bangun Kadang-kadang dia -kadang baca hal lain ha, Tapi ini antara doa yang Diriwayatkan oleh Imam Bukhari Rahimahullah Ulama-ulama lain pun Riwayatkan uh, Doa yang selalu Nabi SAW baca Saya baca dulu lah tuan-tuan Kalau dan tulis kita tulis lah sikit Sebab panjang ha, Saya baca dulu kat tuan-tuan بني دعانه اللهم لك الحمد انت قيم السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد لك ملك السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد انت نور السماوات والارض ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حقّ اللهم لك اسلمت وبك امنت وعليك توكلت واليك انبت وبك خاصمت واليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت Antal muqaddimu wa antal muakhir La ilaha illa anta Banyak tuan ha, tuan Jadi kalau boleh amal ni tuan-tuan bagus nah, Amal yang saya tulis lah Kalau tak tulis semua pun kita tulis sebahagian dulu Tuan-tuan hafai dulu bulan depan kita sambung sikit lagi ha, Baru lama-lama insyaAllah Kita pakat-pakat boleh beramal dengan doa-doa zikir-zikir yang dibaca oleh ada hak pendek pun ada ha, tapi kadang-kadang tuan-tuan hak payah ni kita usaha bila kita dapat dia punya penghayatan itu lebih ha, sebab kita susah payah susah puas malam ni kalau tak tidur lagi tak boleh ulun nak pergi boleh kan ha, jadi bila kita boleh tuan-tuan Ada dia lain rasa dia tuan-tuan Okey ha, dah, dah. saya tulis saya tulis, kira bahagian pertama dulu lah. Okay, doa ni. ni yang pertama. Ha, Boleh boleh nampak tak tuan-tuan tu? Ikut saya baca tuan-tuan. Allahumma lakal hamdu. Anta qayyimus samawati wal ardi. Wa man fihinna. Lagi sekali tuan-tuan. Allahumma lakal hamdu ant taqayyimu samawati wal ardh wa man fiihinna makna dia tuan-tuan Allahumma makna dia ya Allah ya Allah dia doa tuan-tuan lain lagi beradab sebelum nak doa tu kita puji kita besarkan kita agungkan Allah subhanahu wa ta'ala dulu Baru kita minta Ya Allah Anta engkau lah Qayyimus samawati wal ard Qayyim ni makna dia Pencipta Pentadbir Pemelihara Penjaga ha, Semua duduk dalam makna perkataan Qayyim Kaulah lah yang cipta, yang jaga Yang pelihara As-samawat langit. An-kasaraya. Al-ard bumi. Wa man dan sesiapa sahaja yang berada di dalamnya. Wa man fihiinna. Ha jadi kita mula tu belum kita nak sembahyang apa lagi tu kita nak tambah iman kita tuan-tuan. Tujuan doa-doa lagu ni tuan-tuan ialah supaya kita nak kena yakinkan diri kita percaya dah tak, tak, percaya lagi tapi Nabi buat lagi tuan-tuan Nabi duk buat tiap-tiap malam ulang-ulang engkau lah yang telah mencipta, menjaga, mentadbir, memelihara as-samawati wal ard langit dan bumi ni wa man dan siapa-siapa sahaja yang berada di dalamnya. Oh, Nabi pun ulang. Kita aku percaya dah eh. Dah eh ulang. Ulang tu menambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, tu yang pertama. Kali lagi kita ulang sebelum saya sambung. Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ard wa man fihinna. Okey. Yang kedua. ha okay, ke sambungan dia walakal hamdu lakam mulku samawati wal ardh wa man fihinna lagi sekali walakal hamdu lakam mulku samawati wal ardh wa man fihinna okey dia nampaklah panjang tapi cuba tuan tengok sama ya kan ami walakal hamdu sama hak tadi anta qayyimu hak ni lakal mulkus samawati wal ardi wa man fihinna sama agak belakang tu ha, nah, makna dia yang kita nak tahu tuan-tuan makna dia biarlah zikir-zikir kita baca ni tuan-tuan kita tahu makna dia doa-doa yang kita pohon yang kita minta kita merayu ke Allah tu biar kita tahu kita minta apa ha, sebab doa zikir ni dia bukan macam Quran Quran tak ada faham apa pun dapat pahala doa zikir dah tuan -tuan. Ha, ok walakal <tuh> hamdu <-tuh> <tuh -tuh> bagimulah segala pujian dan syukur Milikmu lah segala pujian dan syukur Laka mulku samawati wal ard Milikmu lah Laka, laka tu maknanya Bagimu, milikmu lah Mulku samawat kerajaan Kekuasaan Langit dan bumi Waman fihin dan sesiapa sahaja yang berada di dalamnya. Ha, itu makna dia. Jadi hak yang kedua ni tuan-tuan, tujuan dia apa dia kita baca tadi kita nak yakinkan tentang semua ni milik Allah Taala. Allah yang buat, Allah yang jaga, Allah yang pelihara. Yang kedua ni pula ialah kita nak yakinkan diri kita kuasa. Hak sebenarnya Allah punya. Kerajaan tu besar mana pun. Hang kuat tak mana sekali pun. Semuanya milik Allah. Kita pun kadang-kadang ada juga kuasa sikit-sikit. Pelantik jadi apa? lah tukar nama baru pula. JK apa dia panggil? Dulu JKK tu. Lepas tu tukar-tukar. Lah J juga kepala balik. Lepas tu jadi MKK lah. Lah jadi hal lain pula. Ha, ada kuasa tu. Kuasa tu sebenarnya. Pemilik sebenarnya ialah Allah kita dibagi tugas sikit jadi ketua kerajaan ke jadi ketua jabatan ke di pegawai daerah ke jadi ibu ayah ke kita ada kuasa sikit eh? anak kita pun kadang-kadang tak dengar kata kita Abang, tak mau dengar juga pasal apa? kita tak memiliki dia nah, pemilik sebenar ialah Allah subhanahu wa ta'ala nah, jadi kita kena minta ke Allah lah nak pergi selesai masalah kita ni. Apa pun duk ke Allah. Jadi kita tuan, tuan kalau sedang lagu tu tak sombong. Menang ya amboi. Sembang sah. Ha kan. Kup mana pun pemilik dia ialah Allah Subhanahu wa taala. Allah nak bagi, Allah nak cabut. Semua Allah boleh buat. jadi negara kita tak pernah larut ke dalam parlimen tak habis itu. Duk ungkit cemui tu, cemuih sangat. Qanun tapi hak betulnya macam mana tuan-tuan? Allah nak bagi jatuh. Tuan-tuan setuju dengan saya ni. Kata tak berani cakap ni? Ambui, memang tak berani mana langsung Allah yang nak bagi jatuh tu. Dise salah ni, sebenarnya Allah nak bagi jatuh. Tak fikir kita ni. Kata kau mana pun jatuh dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sepatah lagi tu imamlah. Walakal hamdu Anta nurus samawati wal ard Makna dia apa? Milikmu lah ya Allah Segala puji dan syukur Anta nurus samawati wal Engkau lah cahaya Yang ini pemberi petunjuk Pemberi hidayah Kepada langit dan bumi Yang ini semua kita hadu ada ini Kita perlukan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Ada panjang hari ini Kita kata panggam pertama lah Untuk kita mula Hapai doa-doa Yang memerlukan sedikit kesungguhan daripada kita Aku dah tunggu sebulan lambat sangat Nanti whatsapp saya ha, Whatsapp saya ustaz Bagi perhabis bang Boleh dah Dekat tiga tuan bang Senang sangat ya ha, Sebab dia berulang kan Kalau tuan-tuan perhati -tuan Ulang hak tu lah Ha, anta qayyimus samawati wal ard. Yang kedua apa dia? Walakal hamdu lakal mulku samawati wal ard wa man fiihin. Hak ketiga tak ada wa man fiihin. Walakal hamdu anta nurus samawati wal ard. Nah, betul. Walakal hamdu antal haqmi. Satu Walakal <tuh> hamdu antal haqq milikmu lah segala puji dan syukur ya Allah antal haqq engkau lah Tuhan yang sebenar ha betul nanti ada lagi wa'adukal haqq wa liqa'uka haqq wal jannatu haqq wan naru haqq wan nabiyyun haqq wa muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqq was saatu haqq ha nak sambung ni lah Ha, dia akan ada lapan lagi bawah semuanya tu, tu ada lagi indi. Ha, jadi insya Allah kita doa doa supaya Allah Taala permudahkan kita untuk beramal dengan amalan-amalan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni untuk nak memantapkan iman kita. Ha, tujuan baca ni apa? Nak bagi yakinkan lagi. Ha, minta supaya kita ni yakin dengan kekuasaan Allah, kebesaran dan keagungan. Allah Subhanahu wa taala. Saya saya suka kalau orang jemaah tabligh. Tuan-tuan rasa kalau dia pas start ceramah lagu mana? Dia kan start dengan puji Allah dulu. Dia kan sebut Allah Maha Besar Allah. Kita tak ada. No. Saya apa tak nak buat gitu. Sebutlah bahasa Arab. Dah bukan Arab kan tak faham. dia sebutlah bahasa Melayu. Betul ya tuan-tuan. Allah berkuasa Allah dia, dia sebut saya tak arti cara dia sebut tapi sangat bagus untuk iman. Buktinya Nabi buat. Begitu. Nabi buat malam-malam Seorang-seorang -malam. Sebut balik Takkan Nabi tak percaya pun Berapa yang Nabi do? ulang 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 Sebab iman ni dia kena lagu tu Dia kena ulang Haa nah. Okey cukuplah tak tu tuan-tuan. Oh, korban tuan-tuan kan. Cukuplah ada siapa lagi teringin nak masuk ibadat korban dengan Yayasan Amal Malaysia. Cawangan Negeri Kedah Darul Aman. Uh, tuan-tuan boleh mendaftar sebelum 28 hari bulan sebelum 28 hari bulan ni ha, insyaAllah ha, harga dia sama lah juga 350 ringgit dan kita sedang berusaha sedaya upaya nak buat juga di cat tahun ni tuan-tuan nah, -tuan. ha, walaupun kita ada peluang untuk buat di India India minta eh. India tengah banjir di Asam eh. Lepas telefon nak hantar gambar sampai 90 kepin ha, tunjuk mereka perlu eh. di India ha. Oh, kita, pun kita akan hantar juga lah... Sebahagian ke India... Kita ada wakil kita di sana... Lepas siap lah lembu... Untuk nak bagi makan... Kepada orang-orang yang... Uh, kelaparan... Hari ni... Ha, itu satu... Kita akan buat... Kemudian... Uh, Sudan... Ha, Sudan pun... Offer kita dah untuk buat di sana... Tapi oleh kerana kita pengalaman kita... Bila kita ke Chad Kita tengok suasana yang sangat memerlukan... Kita rasa tak sampai hati... Kalau tak buat di cat ni... Jadi kita nak usaha buat di cat... Dan insyaAllah tahun ni kalau habis tak ada pun tuan-tuan kita ada satu orang wakil orang cat nama dia Ustaz Salam nah, orang cat yang menikah dengan orang Malaysia ni nah, cakap Melayu apa kita lah ni duduk dekat tandok Ha, nah, jadi baru ni dia ikut kita pergi sana dua tiga kali hadapi. Ya, ha, nah, jadi kita sponsor dia lah balik minta dia tolong urus. Dia tahu tamana yang diperlukan. Nah, kalau tuan-tuan nak dengar dia ceramah sekali saya boleh bawa mai. Uh, ha Salam ni. Dia orang Chan. Kawin orang orang Johor tapi duduk di Kedah. Ha okey. Jadi kalau tuan-tuan nak, tuan-tuan boleh bank in ya ke nombor akaun Yayasan Amal Malaysia ni. Kemudian tuan-tuan hantar kat saya dia punya salinan resit tu sahaja. Uh, bagi nama, bagi alamat sekali lah senang dan juga nombor telefon tulis setiap siap tiga tu nama alamat nombor telefon kemudian wakilkan sikit lah kat kami saya wakilkan kepada pihak Yasin Amal untuk menguruskan korban saya tahun ni tulis sikit tu ha, supaya senang kami pun tengok kami, jawablah jawab lah nanti insyaAllah bagi pihak tuan-tuan tapi tuan-tuan tolong -tuan, -tuan, -tuan doa lah bagi jadi ya eh. wow, banyak ni, tiga atur ekor lah ni daftar tengah hari tadi tahu dah tiga atur ekor lah, berkedah saja Tampak Malaysia ada, -ada 1200 ekor. Ha. Banyak yang banyak, -banyak tu ni. Tapi kita seriau juga takut jadi apa-apa mana nak tahu Covid ni kan. Benda yang tak dijangka kan boleh berlaku kita tak tahu. Tapi harap-harapnya tidak ada masalah lah untuk kita nak buat korban uh, di di tempat-tempat yang sangat-sangat memerlukan tersebut. Jadi tuan-tuan tolong panjangkan maklumkan tolong apa nama habaq kat adik beradik. Dapat seorang ni Tuan-tuan mungkin dah daftar dah, masuk so dah. Ha tapi tuan-tuan, kita okey tolong kami cari seorang. Cari seorang dia, satu bahagian dapat. Setiap orang mungkin dapat satu. Satu ekor lagi bagus. Ha kita nak tolong saudara-saudara kita yang nak buat kekoh kan, Kekoh senang. Kekoh bila-bila kita boleh buat. Harga sama tuan-tuan. 350 ya eh, satu bahagian. Ha untuk lembu lah. Kalau kambing 480 ringgit. Ha kita cuba buatlah. Ha, kalau tak boleh juga tu kata tak tahu nak macam mana tak tahu nak dia ya, tak mau tak mau kata tak boleh lagi. Takkan ni kita duk cuba bagi jadi insya-Allah pada tahun ni. Uh, sekadar itu dulu tuan-tuan yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang salah silap yang terkurang tu daripada saya sendiri akuu qaulu haza wa astaghfirullahal azim li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا فهما وعلما وعملا صالحا صلى الله على سيدنا محمد وعلى ال محمد الحمد لله رب العالمين